Assalamualaikum semua. Hari ini Cikgu Linda nak ajar, iaitu ujian bertutur kumpulan kertas 3 yang membawa 30 markah. Jadi hari ini Cikgu Linda nak ajar tentang tema pendidikan. Jom kita tengok apakah arahan soalan. Bincangkan pelbagai usaha untuk menerapkan nilai murni dalam kalangan generasi muda hari ini, iaitu nak pelbagai usaha. Apakah kata kunci arahan soalan? Iaitu usaha. Dia nak apa? Nak pelbagai usaha. Jadi di sini seperti biasa untuk ujian bertutur kumpulan dia kena ada dua pusingan. Pusingan pertama dan juga pusingan kedua. Pusingan pertama ialah pusingan yang kena menjawab arahan soalan, iaitu kalau dia nak usaha, kena jawab usaha. Pusingan kedua pula, kita boleh kupas apa sahaja isu kerana ia ialah pusingan bebas. Dalam pusingan bebas ini, kita boleh kupas apa sahaja janji berkaitan dengan nilai murni. Baiklah, kita kupas pusingan pertama. Jom kita zoom notanya. Pusingan pertama, murid pertama kupas usaha daripada ibu bapa. Murid kedua kupas usaha daripada sekolah. Murid ketiga kupas usaha daripada usaha kerajaan dan usaha media masa. Murid keempat, macam mana kita nak kupas ibu bapa, iaitu usaha ibu bapa macam mana nak menerapkan nilai murni. Kita boleh kata ibu bapa hendaklah mendidik anak sejak kecil kerana meletur buluh biarlah dari rebung. Ibu bapa haruslah menunjukkan nilai-nilai murni seperti memberi salam kepada orang, tidak bercakap kasar, tidak mencarut. Jadi apabila ibu bapa bercakap dengan lemah lembut, mengamalkan nilai murni, maka anak-anak akan terikut kerana bagaimana acuan, begitulah kuihnya. Selain itu, ibu bapa juga boleh mendidik anak-anak sejak kecil dengan mengamalkan nilai-nilai murni seperti bertanggungjawab, prihatin, baik hati. Jadi apabila ibu bapa menerapkan nilai murni sejak kecil, maka dapatlah menerapkan nilai murni dalam kalangan generasi muda. Murid pertama, kemudian murid kedua, sekolah. Sekolah merupakan platform paling mudah untuk menerapkan nilai murni kerana guru-guru boleh menyelitkan nilai-nilai murni apabila mengajar dalam mata pelajaran, sebagai contoh mata pelajaran Bahasa Melayu, pendidikan Islam, pendidikan moral. Jadi guru-guru haruslah mendidik anak-anak murid ini supaya mempraktikkan nilai-nilai murni seperti tolong-menolong. Tolong-menolong macam mana? Iaitu menolong guru mengangkat barang, tolong kawan-kawan dan juga bekerjasama antara satu sama lain, menyiapkan kerja sekolah. Jadi langkah sekolah ini jelas dapat menerapkan nilai murni dalam kalangan generasi muda hari ini. Murid ketiga, kerajaan. Pastinya kerajaan hendaklah mengadakan kempen. Kempen hendaklah diadakan secara berterusan. Janganlah dia adakan secara hangat-hangat di ayam ataupun seperti melepaskan batuk di tangga. Kempen ini seperti apa kempennya? Marilah kita mengamalkan nilai murni. Kempen ini hendaklah disalurkan, disiarkan, diuar-uarkan melalui TikTok, Instagram, Facebook dan juga Twitter. Maka rakyat Malaysia akan dapat mengamalkan nilai-nilai murni daripada langkah kerajaan. Seterusnya media masa. Media masa ni kita ambil lah stesen televisyen, iaitu kita ambil TV3 ke, TV1 ke, TV2 ke, hendaklah menyiarkan drama yang menerapkan yang banyak nilai-nilai murni yang terdapat dalamnya. Ataupun kita boleh kata stesen televisyen bolehlah menyiarkan siri kartun Upin dan Ipin, kerana Upin dan Ipin banyak nilai murni yang boleh ditonjolkan, diterapkan dalam cerita Upin dan Ipin, iaitu nilai persahabatan, nilai kasih sayang, nilai kerjasama. Jadi media masa sangat memberi, sangat memikul tanggungjawab untuk menerapkan nilai murni dalam kalangan generasi hari ini. Selesai pusingan pertama. Kemudian bila masuk pusingan kedua, kita tengok pusingan kedua. Pusingan kedua ini bebas. Kalau tengok di sini, punca kenapa nilai murni ini tidak dipraktikkan. Punca daripada ibu bapa, punca daripada media masa. Kemudian kalau dah tak ada idea punca, kita pergi kepada kepentingan. Apa kepentingannya bila kita menerapkan nilai murni? Iaitu murid ketiga, kepentingan kepada diri sendiri dan juga kepentingan kepada negara. Okey, jom Cikgu Lina kupas, iaitu apakah punca yang menyebabkan nilai murni ini tidak dipraktikkan. Kerana kita boleh kata ibu bapa tidak didik sejak kecil. Kemudian ibu bapa terlalu sibuk dengan pekerjaan masing-masing, pergi pagi, balik malam, tak sempat nak memantau anak-anak. Kemudian ibu bapa juga tingkah laku tidak baik, mengeluarkan kata-kata kesat. Sebab itulah nilai murni ini tidak dapat dipraktikkan dalam kalangan generasi hari ini. Kemudian
Murid kedua, kita boleh katakan media sosial. Kita boleh katakan media sosial seperti televisyen, stesen televisyen menyiarkan filem yang banyak adegan-adegan ganas, okey, yang tidak berperi kemanusiaan, adegan-adegan tembak-menembak yang menyebabkan remaja ataupun generasi hari ini tidak mengamalkan nilai-nilai bumi. Dan satu lagi, kita boleh kata media masa ini terlalu ingin mengaku keuntungan, banyak hiburan-hiburan yang dipaparkan di media masa dan tiada nilai murni diterapkan dalam hiburan-hiburan itu. Seterusnya, murid ketiga, diri sendiri, kepentingan pula. Apa kepentingannya bila kita mempraktikkan nilai murni? Apa kebaikannya? Apa manfaatnya bila diri sendiri, kita sendiri mempraktikkan nilai murni? Kepentingannya ialah seseorang itu akan dihormati oleh orang lain, akan dipandang tinggi oleh orang lain, mudah mendapat pertolongan, dan satu lagi mungkin orang lain akan menyukai dia dan dia akan disenangi, kehadirannya ditunggu kerana dia mempunyai nilai-nilai murni, dia mempraktikkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian. Dan akhir sekali, murid yang keempat, kepentingan kepada negara. Apabila masyarakat Malaysia ini mempraktikkan nilai murni, jadi negara akan dipandang tinggi oleh negara lain, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Dan satu lagi, apabila masyarakat Malaysia mengamalkan nilai murni, sopan santun, lemah lembut, jadi pelancong akan datang ke negara kita. Negara kita akan meningkat ekonominya dalam industri pelancongan. Jadi apabila seseorang itu mengamalkan nilai murni, kepentingannya, kesan positifnya, faedahnya boleh kepada diri sendiri dan juga boleh kepada negara. Selesai penghuraian untuk pusingan pertama dan pusingan kedua. Kalau tengok di sini, Cikgu Linda menggunakan teknik pelbagai dimensi. Harus diingat, arahan soalan usaha, maka pusingan pertama mesti kupas usaha sahaja. Ini kalau nak dapat cemerlang. Lepas itu, bila masuk pusingan kedua, kita bebas mengupas apa sahaja, jadi menjurus kepada nilai murni. Jadi itu sahaja daripada Cikgu Linda. Bye!